Antara paparan menarik hari ini. Tak perlu bawa pas sertai kerajaan. SPRM tidak terlibat isu sokongan Ahli Parlimen Bersatu terhadap Perdana Menteri. Iskandar Zulkarnain mungkin tidak dipecat kerana sokong Anwar. Barisan Nasional menyampah dengan PAS yang mengamalkan perkahwinan politik muta'ah. Presiden PDP Tiong Kin Sing berkata kerajaan perpaduan sedia ada tidak perlu penyertaan PAS. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan itu berkata ini kerana ramai pihak terutamanya bukan Islam tidak boleh menerima PAS. Katanya kerajaan perpaduan tidak perlu penyertaan PAS kerana ramai yang rasa tidak senang dengan PAS, mereka tidak boleh terima PAS terutama bukan Islam. Tambahnya ini kerana PAS terlalu ekstremis dan seolah-olah tidak menghiraukan bahawa Malaysia adalah sebuah negara yang berbilang kaum dan agama. Dia mengulas temubuat Time Magazine dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang berkata dia pernah mengundang PAS untuk menyertai kerajaan perpaduan. Dalam temubuat itu, Anwar juga berkata bahawa dia tidak akan menolak kemungkinan PAS menyertai kerajaan pada masa akan datang. Tetapi ia bergantung jika parti itu menerima beberapa dasar utama dan menghormati bahawa Malaysia adalah parti berbilang kaum dan agama. Dia berkata dia telah bertanya kepada Anwar mengenai perkara ini semasa mesyuarat Kabinet pada 13 Oktober di mana dia menjelaskan jemputan itu dipanjangkan semasa membentuk kerajaan perpaduan sebagai mematuhi seruan yang di-Pertuan Agong untuk perpaduan politik. Sementara itu, Tiong menyatakan sokongan kepada bukan Islam yang bimbang dengan PAS. Bagaimanapun, dia juga berkata isu PAS berkemungkinan menyertai kerajaan tidak perlu digembar-gemburkan lagi. Mengenai kepelbagaian budaya, Tiong berkata hanya apabila semua orang menghormati antara satu sama lain, barulah negara dapat bersatu dan maju. Dia juga berikrar bahawa kerajaan perpaduan akan melakukan yang terbaik untuk menjaga hak semua kaum dan agama. MIC hari ini mengulang janji akan memberi sokongan penuh kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mentadbir negara sehingga pilihan raya umum akan datang. Presidennya, SA Venus Warren berkata, sama ada kita berada dalam kerajaan atau tidak, MIC tetap akan mengutarakan janji kepada PM untuk sokong beliau mengemudi kerajaan ini selama 5 tahun. Tetapi selepas itu, PRU ke-16, parti akan membuat keputusan berdasarkan tawaran kerusi yang diberikan dan apa yang terbaik kepada parti. Katanya keputusan menentukan hala tujuh parti pada masa akan datang penting untuk menjadikan MIC lebih kuat dari segi politik. Dia berkata demikian ketika desa-desus bahawa Perikatan Nasional mungkin akan mengambil alih kerajaan pusat selepas dakwaan beberapa ahli parlimen yang kini menyokong Anwar akan berpaling tadah. Bagaimanapun sehingga hari ini, tiada parti komponen kerajaan Madani memberi sebarang petunjuk akan tarik balik sokongan kepada Anwar. Selepas keputusan PRU15 yang lalu, tiada mana-mana gabungan parti mempunyai majoriti mudah untuk membentuk kerajaan. Keadaan ini menyaksikan Barisan Nasional pada masa itu memberikan sokongan kepada Anwar untuk menubuhkan kerajaan perpaduan. Bagaimanapun ketika itu MIC antara parti komponen BN yang dilaporkan menentang keputusan pengurusinya Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi untuk bekerjasama dengan PH. Untuk rekod, MIC dan MCA tidak bertanding dalam PRN selepas mendakwa diketepikan dalam soal pembahagian kerusi. Venus Warren ketika itu mendakwa antara sebab MIC tidak bertanding dalam PRN adalah kerana dasar pihak yang menang akan dikekalkan di kerusi tersebut sementara kerusi yang dimenangi pembangkang akan dibincangkan dalam rundingan. Katanya rundingan tidak pernah membincangkan soal memberi kerusi kepada MCA dan MIC khususnya di Kedah, Pulau Pinang dan Selangor. Selain itu katanya UMNO juga tidak bersungguh-sungguh ketika mengadakan perbincangan kerusi bagi pihak MCA dan MIC. Angkatan Tentera Malaysia menafikan penglibatan anggota tentera ke Palestin seperti yang tular. Markas ATM dalam kenyataan mengesahkan ia adalah video lama mengenai sekumpulan anggota ATM yang ditugaskan ke Lubnan pada 2022. Katanya ATM telah meneliti kandungan video tersebut dan mendapati ia merupakan sebuah video lama mengenai misi pengaman pasukan entry Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Lubnan bagi Kumpulan Malaysia Battalion 85010 ke Lubnan pada tahun 2022. ATM menafikan kandungan video tular tersebut dan mengesahkan bahawa ia adalah tidak benar sama sekali. Markas ATM meminta masyarakat tidak membuat sebarang andaian atau menularkan sebarang perkara yang tidak pasti atau berita palsu kerana ia boleh mengundang pelbagai spekulasi dan mencetuskan suasana panik dalam kalangan masyarakat. Katanya adalah ditegaskan bahawa mana-mana individu yang didapati menyebarkan berita palsu boleh didakwa di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998.
Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia menafikan agensi itu terlibat dalam tindakan Ahli Parlimen Kuala Kangsa Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid yang menyatakan sokongan terhadap kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebaliknya, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata, dakwaan bahawa pihaknya cuba menakut-nakutkan Ahli Parlimen PN itu supaya menyokong kerajaan bertujuan untuk mencemarkan nama baik agensi itu. Katanya kenyataan Ketua Pembangkang yang mendakwa kita terlibat dalam keputusan MP Kuala Kangsa adalah berniat jahat dan cuba memburukkan imej SPRM. Hakikatnya kami tidak ada kena-mengena dengan kenyataan yang dibuatnya. Azam berkata demikian susulan dakwaan Setiausaha Agung PN Hamzah Zainuddin bahawa SPRM mengugut Iskandar supaya menyokong Anwar atau menghadapi pertuduhan rasuah di mahkamah. Katanya pada 1 Oktober lalu, Ahli Parlimen Kuala Kangsa dibawa untuk bertemu dengan seorang pegawai tertinggi SPRM di sebuah lokasi hotel di Damansara dan diugut akan didakwa atas kesalahan rasuah sekiranya enggan menandatangani kenyataan media yang telah pun disediakan lebih awal untuk menyokong kerajaan. Pemimpin Bersatu itu juga mendakwa kerajaan pada mulanya cuba merasuah Iskandar semasa satu perjumpaan di sebuah lokasi di Damansara pada 26 September. Dakwa Hamzah Ahli Parlimen berkenaan didatangi seorang taikun perniagaan bergelar Tan Sri yang dipercayai mempunyai hubungan rapat dengan Perdana Menteri. Sebelum ini, Kerajaan Perpaduan hilang majoriti 2/3 di Dewan Rakyat apabila Presiden Muda yang juga Ahli Parlimen MUA, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menarik balik sokongan terhadap gabungan parti kerajaan. Pada 12 Oktober lalu, Iskandar menyatakan sokongan kepada Anwar dengan membangkitkan kebimbangan mengenai isu kuasa hidup di kawasan parlimennya. Dia berkata keputusan itu juga bertujuan untuk menilai sama ada Perdana Menteri ikhlas mengutarakan janji bagi memberi peruntukan kepada Ahli Parlimen yang menyokong dasar kerajaan. Bersatu masih belum menentukan nasib Ahli Parlimen Kuala Kangsa, Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid di sebalik keputusannya untuk menyokong pentadbiran Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketua Penerangan Bersatu Razali Idris berkata, parti itu hanya akan mengambil tindakan drastik menggugurkan keahlian Iskandar Zulkarnain jika dia bertukar kerusi dan duduk di blok kerajaan di Dewan Rakyat. Katanya, parti belum membincangkan apa tindakan bakal dikenakan tetapi tidaklah sampai hentikan keahlian. Dia kalau cross the line, itu baru kena berhenti. Kalau duduk sebelah kerajaan, itu lain, itu kena ambil tindakan. Beliau mungkin tidak melanggar undang-undang melompat parti tetapi ini sudah bersanggah dengan prinsip dan perlembagaan parti. Pada 12 Oktober lalu, Ahli Parlimen Kuala Kangsa itu menyuarakan sokongan kepada kerajaan dengan memetik kos sara hidup yang semakin meningkat di kawasannya. Dia berkata keputusan itu juga bertujuan untuk menilai sama ada Perdana Menteri ikhlas dan mengutarakan janji memberi peruntukan untuk Ahli Parlimen yang menyokong dasar kerajaan perpaduan. Mengulas keputusan itu, Razali mengakui bahawa dia benar-benar terkilan dengan tindakan Wakil Rakyat Bersatu itu. Katanya sebab tiada ribut tiada hujan, tiba-tiba dikabarkan beliau ditekan oleh kerajaan dan pihak berkuasa. Jika alasan beliau disebabkan peruntukan, pemimpin lain pun berdepan masalah serupa. Sehari selepas mengumumkan keputusan itu, Perikatan Nasional mendakwa kerajaan berterusan menyalahgunakan kuasa bagi melakukan intimidasi serta ugutan terhadap pemimpin pembangkang. Setiausaha Agong PN Hamzah Zainuddin mendakwa SPRM mengugut Iskandar Zulkarnain supaya menyokong Anwar atau menghadapi pertuduhan rasuah di mahkamah. Portal itu turut memetik Ketua Amadah Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal sebagai berkata hanya Iskandar Zulkarnain satu-satunya dalam kalangan 29 Ahli Parlimen Bersatu menerima ugutan seperti mana dakwaan Hamzah. Sementara itu, bekas timbalan pengurusi Suruhanjaya Pilihan Raya, Wan Ahmad Wan Omar pula dipetik berkata dakwaan itu merupakan andaian oleh PN dan tiada bukti kukuh. Namun, SPRM menafikan agensi itu terlibat dalam dakwaan bahawa pihaknya cuba menakut-nakutkan Ahli Parlimen PN itu supaya menyokong kerajaan. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata, dakwaan PN itu bertujuan untuk mencemarkan nama baik mereka. Mengenai kedudukan Iskandar Zulkarnain di Dewan Rakyat, Wan Ahmad berkata tindakannya tidak boleh diklasifikasikan sebagai melompat parti atau hilang kerusi parlimennya. Katanya sebagai ahli parlimen, wakil rakyat itu berhak mengundi sesiapa pun meskipun bercanggah dengan pendirian parti yang diwakilinya. Katanya itulah yang dikatakan sebagai demokrasi berparlimen apabila seseorang ahli parlimen boleh menyatakan sokongannya kepada mana-mana pemimpin parti. Justeru Iskandar masih ahli parlimen Kuala Kangsa kerana beliau tidak melompat parti atau keluar daripada Perikatan Nasional. Wan Ahmad Faizal juga dilaporkan bersetuju dengan pandangan itu. Dia dipetik sebagai berkata kedudukan Iskandar Zulkarnain tidak terjejas walaupun keahliannya dalam Bersatu berkemungkinan digugurkan. Ini kerana katanya Bersatu tidak mempunyai klausa undang-undang untuk menyatakan mana-mana ahli parlimen dan ADUN yang dipecat daripada parti dianggap sebagai melompat parti dan perlu mengosongkan kerusi dengan serta-merta. Katanya tidak ada undang-undang Bersatu pecat wakil rakyat dianggap lompat parti. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mengakui bahawa Barisan Nasional sudah menyampah dengan PAS kerana parti tersebut tidak setia
bersama dalam pakatan politik dan mengamalkan perkahwinan muta'ah dalam politik. Katanya kita pernah bekerjasama dengan PAS sebelum ini dan kita mempunyai pengalaman bekerjasama dengan mereka. Kalau mereka tidak suka, mereka biarkan kamu. Mereka pernah berbuat demikian 5-6 kali perkahwinan politik muta'ah untuk mereka. Oleh itu, Zahid yang juga pengurusi BN berkata bahawa PAS perlu mengubah sikap mereka. Katanya PAS perlu mengubah sikap mereka bila mereka sudah berkahwin muta'ah 5-6 kali, pasangan mereka akan menyampah. Beliau berkata demikian ketika mengulas kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang tidak menolak kemungkinan untuk menjadikan PAS rakan dalam kerajaan pimpinannya. Anwar dalam satu temu ramah oleh majalah Time mendedahkan bahawa jemputan kepada PAS untuk menyertai kerajaan sudah pun dihantar. Walau bagaimanapun, beliau mengakui hak setiap rakyat mesti dilindungi. Katanya, ya, saya terbuka kepada cadangan ini sejak awal memandangkan ini kerajaan perpaduan dan kita buat yang terbaik demi negara. Walau bagaimanapun, kita ada batasannya. Islam ialah agama persekutuan tetapi negara ini pelbagai agama dan saya mahu setiap warga negara dari semua agama ketahui bahawa mereka mempunyai tempat di negara ini. Sekian berita terkini di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook dan YouTube Deadline TV. Dapatkan info terkini di Facebook serta YouTube di TV.